Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in ala umurid dunia wal din Wassalatu salatu was ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin Nabiyina wa habibina wa kudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah Masjid Al Ubudiah para pencinta ilmu di alam nyata dan di alam maya alhamdulillah pada hari ini 5 November 2023 kita teruskan pengajian kita dalam buku Tahzibus Sirah ataupun ringkasan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ditulis oleh Al Imam Al Hafiz Nawawi rahimahullah dan kita baca sambungnya kita di muka surat 59 muka surat 59 di bawah tajuk mukjizat nabi jadi alhamdulillah dalam siri yang lepas kita dah baca banyak dah mukjizat-mukjizat mu yang pertama sekali Anak ulang balik apa makna mukjizat. Ha, kata mukjizat ni iaitu lah perkara yang ajaib. Kalau budak-budak sekarang dia panggil magic. magic benda yang pelik yang berlaku kepada para nabi. Kalau kata mukjizat untuk nabi. Kalau kata karamat untuk orang lain. Para wali Allah, wali Allah yang orang beriman, kita jangan tukar wali dengan wala. Ha, ini masalahnya. ni. Ni hotok semai apa <tuk> wali yoga. Atau tu kita tidak wali tu. Hotok bagi atas tu bukan bagi bawah. Jadi mukjizat ni maksudnya satu perkara yang pelik yang menjadi cabaran kepada umat nabi masing-masing. Biasanya mukjizat ni dia mari dia tengok kepada apa yang berlaku dalam kepada nabi tu. Macam Nabi Musa Ramai orang duduk main Sehir Dia mari tukar macam sehir juga Dia tidak sehir Dia mu'adizat Tapi bentuk Sehir Zaman Nabi SAW Orang duduk main syair Eh hebat pun Pasal seterawan negara Zaman Nabi Hebat dia Dia bersyair sana Bersyair sini Belawar di Suk majenah Suk mukas Kok mana benar dia gantung di Kaabah Mana media ada zaman itu Gantung di Kaabah Maka Nabi Umar Cabar dia punya ahli-ahli sastrawan pada masa itu Tak tercabar Jadi sambungnya kita pada jemaah sekalian Untuk siri lepas kita tak ulang dah Tuan-tuan boleh baca dalam buku ni Ataupun tengok dalam rakaman kita Sambungnya kita di muka surat 59 Nabi SAW memberitahu bahawa Umatnya akan menakluki bumi dari timur hingga ke barat seperti yang telah diperlihatkan kepada Nabi SAW Jadi Nabi ini Allah Ta'ala beri kepada dia uh, Dapat lihat Dalam diperlihatkan kepada Nabi SAW Bahawa agama yang dia bawa ini sampai ke timur sampai ke barat Maka Nabi kata Selagi ada matahari dengan bulan Di mana naiknya matahari dengan bulan Sampailah Sampailah agama ini ke sana Ramai tak ramai itu cerita lain Maka makjizat mak Nabi memang sukar banyak untuk di, di apa ni di, di di apa ni disebut tetapi sebahagian besarnya disendukilkan oleh para ulama dalam kitab-kitab sirah. Di antara makjizatnya iaitu lah, baginda sallallahu alaihi wasallam menzahirkan kebimbangan Perbendaharaan -perben Kisra juga akan dibelanjakan Ulama umat Islam belajar Allah. Kejap lagi, ada sekali sekali lagi dia akan ulang tentang uh, Surakah bin Malik menerima gelang yang dipakai oleh Kisra. Jadi kita tak cerita dia ni kita tunggu di sana. Baginda salah menzahirkan kebimbangan mengenai umatnya apabila kemewahan dunia dibentangkan kepada mereka. Ha ni kita ambil cerita panjang sikit. Suatu hari, suatu masa Hadis ini diriwayat oleh Amr bin Auf Al-Muzani radhiyallahu anhu hadis ini dalam Bukhari Nabi sallallahu menghantar seorang sahabat nama dia Abu Ubaidah ya, masjid kita ni Uburiyah ni setengah masjid nama dia Abu Ubaidah Abu Ubaidah nama dia Amir ibn al-Jarrah Amir ibn al-Jarrah anda ingat satu masa dulu dalam khutbah yang kedua Lama kita muda-muda tu Kita pula selalu dengar Imam Khatib akan baca Sepuluh orang yang dijamin masuk syurga Hidup-hidup Ingat tak? Salah seorang daripadanya Abu Umbaidah radhiyallahu anhu Jadi Abu Umbaidah ni Nabi kita hantar pergi ke Bahrain Bahrain untuk mengambil jizyah Dan juga cukai dan juga zakat di sana Maka Nabi kita telah buat perjanjian damai dengan Ahlul Jib Bahrain Jadi dihantarnya Abu Ubaidah ke sana Jadi bila dia kumpul harta banyak Abu Ubaidah bawa balik ke Madinah Kebetulan dia sampai malam Jadi masa itu tak ada lagi stor-stor ni tak ada Gedung-gedung tempat simpan Baitul Masyarakat spesifik ni tak ada Jadi pakai letak di masjid Longgok situ Masya Allah. Nabi keluar nak solat subuh Tengok penuh masjid Nabi kita senyum Nabi kita solat subuh Falam mansarafu ta'aradalahu Selepas solat Nabi kita berpaling kepada sahabat Fatabas sama Nabi kita senyum Tengok sahabat ramai Ramainya malam ni Ketika Nabi kita tengok sahabat ramai Nabi kata Azunukum qad sami'tum Aku rasa kamu ni dengar dah Dapat maklumat dah Bahawa Abu Umbaidah telah, telah sampai ke Madinah Dengan barang-barang Cukai Dia panggil jizyah yang banyak bertimbul di sini Jadi subuh pengamal hari itu ha, jadi. Kemudian Nabi terus berita sekirah ha, Nabi terus berita sekirah Bila sahabat tanya Ajal ya Rasulullah Ya kami dengar dah kami dengar dapat maklumat tu ramai molek ni. Nabi kata fa wa ammilu ma Terimalah khabar gembira. Wa ammilu letaklah pengharapan kamu apa yang kamu suka. Fa wallahi lal faqra akhsha alaikum. Nabi bersumpah demi Allah bukalah kefakiran yang aku bimbang menimpa kamu. Kamu tak akan fakir umat Islam. Walakin akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya. Tapi aku bimbang suatu hari nanti Allah SWT akan buka kepada kamu pintu-pintu gedung dunia akan dimiliki oleh orang Islam. Kama busitat ala man qablakum sebagaimana diperluaskan kepada umat-umat dulu pada kamu. Kisra kaya, Kaisar kaya, orang ni orang raja-raja dulu semua kaya. Bila mari umat Islam pada permulaannya miskin. Sampai peringkat Abu Hurairah ikat batu di perut, tak ada makanan. Berguling duduk di masjid, lapar. Tapi Nabi kata apa? Umat ini akan tubsata alaikumud dunia akan dibuka kepada kamu kesenangan dunia. Fatana fasuha. Kemudian kamu akan berlomba-lomba untuk mengejar dunia. Fatuh kamaah kamaahlakat hum. Kamu akan dunia akan membinasakan kamu sebagaimana umat dulu telah binasa dengan sebab dunia. Allahu akbar. Jadi kata di ulama hadis. Kata di ulama hadis, dia kata hadis ini hadis ini menunjukkan kepada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan bahawa umat ini umat Muhammad ini akan kaya akhirnya. Bila? Bila mereka kaya Apabila mereka sudah tawan Rom sudah sudah jatuh, Parsi sudah jatuh, Iraq sudah jatuh, negara-negara yang berdekatan dengan di zaman Sayyidina Umar boleh katakan futuhat pembukaan negara-negara telah berlaku. Maka dunia makin luas, makin luas, makin kaya. Sehingga kan di akhir zaman pemerintah Ali, zaman pemerintahan kerajaan Amawi, uh, negara ibu negara Islam berpindah ke Syam, bukan lagi duduk di Madinah. Jadi orang Madinah terpinggir pada masa itu Maka Nabi SAW telah beri peringatan kepada kita bahawa Dunia akan menguasai Kamu akan kaya Ketika itu kamu akan lupa ke akhirat Allahuakbar Hari ini dia kata salah satu makjizat Memang terjadi Bahawa umat Islam lepas daripada itu kaya-kaya berlaku Kita pergi tengok jalan sekarang ini Tuan-tuan yang ada peluang, yang ada kesihatan, ada duit Pergi melawak tengok Pergi ke Turki pergi ke negara-negara Eropah, pergi ke Sepanyol, tengok bagaimana tamadun umat Islam pada waktu itu hebat-hebat Kamu Kemudian sekarang ni, sekarang ni OIC negara-negara umat Islam ada 50 lebih. Betul tak? Minyak-minyak kekayaan duduk mana? Duduk di umat Islam. Tapi sekali Yahudi mari lanyap orang kita di Palestin, pakat bersidang sana sini, tak ada apa buat ini yang maknanya Nabi kata kamu akan diuji dengan dunia. Ujian ini satu bukan satu ujian yang mudah. Sebab kita bila kita berebut dunia, kita akan lupa akhirat. Ketika itu asabahumul wahan. Nabi kata akan menimpa umat ini penyakit wahan. Apa dia penyakit wahan? Orang tanya dia, apa penyakit wahan ya Rasulullah? Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut, gila ke dunia, tak mau mati. Ini inilah penyakit yang melanda kita hari ini. Jadi kalau ada orang yang berani mati, masih ada lagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berani mati. Pejuang-pejuang Islam berani mati, negara Islam juga yang melebar mereka seperti negara kafir label mereka sebagai teroris, kita juga tolong tulis sambung lidah kafir bahawa pejuang-pejuang yang mempertahankan negara mereka di Palestin juga dituduh sebagai teroris. Tak usah nak ceritalah. Sari dua ni lah timbul isu takbir di sekolah lah Timbul isu pakaian-pakaian itu benda kecil-kecil ya. Mana kita ambil hak besar pun Sudah berlaku peristiwa-peristiwa yang Yang melanda umat ini Kita mengatakan ini cukup berbahaya Maka Nabi kata aku tak bimbang Kamu umat Muhammad SAW tidak akan fakir Tetapi aku bimbangnya kamu dibuka pintu dunia Hari ini pintu dunia cukup luas Kita tengok hari ini Orang kampung Anak-anak muda anak-anak orang kampung bila dia jual bedak jual ubat minyak wangi jual ubat kaya raya juta-juta jual sambal apa kaya tambah-tambah sekali lepas kawit pun terserlah kekayaan bosetat alik mudun ya siapa mereka laki-laki tak mau jadi laki-laki nak jadi perempuan apa ada juga sebab sudah kaya sudah mewah tak ada orang yang boleh tegur tak ada siapa boleh boleh nasihat ini kita kata hati-hati kita baik kalau kita syarah lagu ni tak habis mukjizat ni. Sikit-sikitlah Tak, tak saroh ke dia kata lalu saja tak sedap juga. Tengok yang seterusnya baginda Nabi sallallahu juga memberitahu bahawa perbendaharaan Parsi dan Rom akan ditakluki dan Suraqah bin Malik bin Ju'sum akan dipakaikan gelang-gelang pemerintahan Parsi. Cerita dia ni panjang. Tapi kena dengar juga ceritanya tak? Surakah bin Malik ni Siapa dia surakah? Ha, siapa dia kena surakah dia bijak Tak ada ni ada budak-budak pelajar sekolah Ni awal kita ni Kena surakah bin Malik Orang okay, tua dia jawab Sedap sikit Siapa dia surakah? Oh Allah dia kata Wajak-wajak ya, lah tanya lagi <laughs> Ingat tak waktu Nabi kita hijrah Siapa dia kejar Nabi? Nah, oh, pandai pula jawab. <laughs> dia kata bukan ingat terlupa dah. Ha, tak tahu terlupa. Surah Qabi Malik ni waktu dia kejar Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia yang kejar Nabi. Terjerlus dia punya kaki kuda dia zup masuk dalam pasir. Ish. Pelik ni dia kata pelik. Sebab pelik Surakah ni kalau kita agak macam driver taksi lah ya. gerak tahu belakang Logo-logo sini Mana jalan kusok Mana tanah Tanah pasir Tiba-tiba Kaki kuda dia masuk dalam pasir Dia pun angkat kuda dia Keluar asap Suf, Keluar Hai dia kata pelik ni Bukan benda biasa ni kan? Dia pun campur dia punya Panah Dia orang kapi jahiliah ni Dia main azlam Minta maaf lah kalau ada nama kita Nama anak anak jangan dok buh nama Azlam. Azlam ni mai tilik nasi. Dia tarik panah dia capok. Mana kalau panah jatuh gini makna lain. Jatuh gini makna lain. Jatuh gini maknanya tak lagi. Sebab tidak memehok pada dia. Kalau gigi pun tak jadi. Tapi dia kata asoi itu. Aku nak pergi juga, nak kejar juga. Sebab 100 ekor unta ni tawaran ni. Kalau boleh tangkap 100 ekor unta. Pergi juga. Gigi saya nak bakar duk pale tengok dekat tu eh? Nabi SAW jalan seri Nabi dia yakin Keyakinan dia, tinggi bahawa dia tak akan ditangkap oleh suraka Tapi sana obaka Rasa macam cemah lah juga Balik tengok balik, dekat Rasulullah Tiba-tiba sekali lagi kaki kuda dia masuk Guf, Masuk dalam pasir Dia berhenti, dia pakak tangan Ya Hal, eh, Muhammad, halum ya Mana tunggu Muhammad, tunggu Kita bukan nak kejaran, nak, nak, nak bicara nak bicara ha, sudah Abu Bakar kata ya Rasulullah musuh tu Nabi kata dia mengaku dah kata nak bicara bila kata halumah ni bukan nak kejar kita dah dia suruh kita nanti maknanya orang nak berunding dengan kita cakap Nabi beritahu kepada dia hey, surakah tengok Nabi kata ya surakah apa perasaan kamu Allahu Akbar ya surakah apa perasaan kamu Seolah-olah aku nampak di lengan kamu ini akan dipakai ke gelang yang dipakai oleh Kisra. Siapa dia Kisra? Raja Parsi. Surah kau nak pasti Kisra Anusharwan Mana Raja Parsi tu? Nabi kata balak Ya. Surah kau pun ambil kertas. Minta tulis. Bahawa dia ni diberi keamanan oleh Nabi SAW. Tidak dia apa-apa kan? Dan kalau benar Islam pun dia tidak tidak akan di, ditangkap dan sebagainya maka bila kertas ditulis nabi tak tulis pembantunya yang tulis maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tulis keamanan untuk surakah katanya kertas surat, surat, ni duduk dalam poket dia pergi Di mana-mana pun mana kalau orang tangkap dia aku dia beri keamanan oleh Muhammad pelik tak dia pergi kejar nabi dia minta aman dengan nabi sallallahu alaihi wasallam ini perkara ajaib maka nabi janji dengan dia surakah ya surakah apa perasaan kamu kalau kamu di tengah di tangan kamu dipakai gelang Kisra? Gelang raja Persia, raja Persia ni kalau kita sekarang ni ya? nung raja mereka. Bukan hak debek de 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 main Burma de ni Tak Kuasa besar ni kalau kalau, zaman kita ni. Kuasa besar dunia. Habis serakah tunggu tunggu tunggu. Tuan jadi Al-Imamul Baihaqi dalam kitab dalam Ia menceritakan bahawa ketika pemerintahan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Waktu zaman pemerintahan Sayyidina Umar jatuhnya Parsi. Jatuh Parsi, maka orang bawa mari uh, bawa mari kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu barang-barang perhiasan Parsi. Raja Pajar Parsi dibawa kepada Sayyidina Umar. Nah, Umar pun pegang. Duduk ber tengok, tengok, tengok. Dia pun panggil. Aina Surakah Tengok Umar Dia teringat kepada janji Nabi pada Surakah Nak pakai gelang ni kepada siapa? Pada Surakah Surakah ni seorang badui Duduk di Mekah Maka Bila Surakah mari radhiyallahu anhu Ketika itulah Sayyidina Umar pakai Pakai pun tidak bagi Kalau bagi takut ubah pula Surakahnya Cuma dipakaikan Sebab Nabi kata Kaifa bika iza labista siwar kisrah Bagaimana perasaanmu Maka Allah Ta'ala nak tunjuk Apa yang disebut oleh Nabi Terjadi Maka Sayyidina Umar panggil surakah mari Dipakaikan gelang hmm, pakar. Nabi suruh nak, nak tengok mu Maka ketika itu menangis para sahabat yang masih wujud Radha dan maknanya Selepas beberapa tahun saja Islam yang Nabi kita lari Bawa, bawa apa, agama ini ke Madinah Hari ini zaman penerita Sayyidina Umar Sudah pun wujud sudah pun terjadi apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Jadi kata di kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala dalam um nak umar pakaikan pada suraka untuk nak merealisasikan apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kaifa bika bagaimana perasaanmu suraka ketika kamu pakai gelang yang dipakai oleh Kisra Anusharwan. Jadi kita kata ini mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak lagi kalau kita nak cari mukjizat-mukjizat mu ni banyak. Jadi kita ambil ringkas-ringkas supaya tuan-tuan boleh terasa. Karena itulah dia panggil ilmu tentang mukjizat ni menarik. Betul lah saya pergi Mekah ni, jumpa buku ni kecil dia. Mukjizat Rasul sallallahu alaihi wasallam lebih panjang daripada ni tapi tak apalah. Tuan-tuan tak ada kitab biar saya tolong baca. Nah, sebab dalam kitab kita ni Imanawi sebut tajuk je Dia tak sebut syarah Jadi kalau kita dengar tajuk saja Mungkin payah faham jadi dengan kita syarah ni insya-Allah kita boleh boleh faham. Baik. Baginda sallallahu alaihi wasallam memberitahu bahawa Allah Subhanahu akan mendamaikan antara dua golongan besar kaum muslimin dalam dengan perantaraan cucunya Sayyidina Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Siapa dia Sayyid, apa ni Hasan bin Ali ni cucu Nabi. Nabi SAW sangat menyayangi cucu dia Kalau kita Apa ni Ada cucu Nampak datuk dia duduk Saya cucu Tidak pelik Tengok ni cerita Suatu hari Nabi SAW Kata dia Abu Bakrah Abu Bakrah ni Nama dia Nufay Ibn Al-Haris Dia kata Ra'aitu Rasulullah SAW alal mimbar Nabi duduk atas mimbar Mimbar dia tiga tangga Dia duduk khutbah Duduk menyampaikan khutbah Wal Hasan ibn Ali ila Cucu dia Hasan duduk tepi dia ha, Bolehlah Boleh lah kalau tak iman sekali-sekala no, Nak naik cucu tak mimbar Tapi dia marah dia makmum Pak kita ni dia berkata Oh, kita omong nak sayang cucunya ha, Tapi Nabi tak apa dia ha, Boleh naik Jadi asal ni biasalah jalan lagi, rakok, pusing kok Ni berjalan lagi Rakak pusing kot ni wayakul nabi petunjuk pada cucu nabi kata innabni hadza sayyidun cucu aku ni boleh kita guna perkataan anak ibni tu makna anak kepada cucu boleh kita kata siapa ni anak tapi kena sebutlah bahasa Melayu kita anak cucu takut dia kata ai anak muda kau tak iman ni nah anak kecil ni nah, cucu lain ni eh. nah akbar nah, nabi kata innabni hadza sayyidun anak cucu aku ni akan jadi ketua Walanlah Mudah Allah yang yusdeh habih fi ataini minal muslimin. Mudah-mudahan Allah Taala akan damaikan dengan dia ni dua kumpulan besar umat Islam yang bertelagoh pada waktu itu. Bila, iaitulah apabila berlakunya pertembungan di antara tentera Syam yang dipimpin oleh Muawiyah dengan tentera Iraq yang dipimpin oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ali dengan Muawiyah ni pegang Perai Jamal dikatakan, Atau perai Sifin Maka Selepas daripada Zain Ali terbunuh Dibunuh oleh eh, Ibnu Muljim Seorang khawarij Bunuh Zain Ali Maka orang Iraq menabalkan Zain Hasan Sebagai Siapa dia? Sebagai khalifah Kemudian Bila Hasan mari Bawa tentera Nak berlawan dengan Muawiyah Muawiyah ni sahabat dia salah seorang daripada penulis penulis nabi maknanya bukannya orang jauh dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penulis ipa nabi dia adik beradik dengan ummu habibah ramlah jadi dia teringat kepada hadis la'allallaha mudah-mudahan nabi kata Allah taala akan damaikan cucu aku ni di antara dua yang sedang bertelagah jadi dia hantar wakil okay, mari jumpa dengan Sayyidina Hasan supaya damaikanlah umat ini kalau kita perang ramai lagi akan mati perang eh? mesti mati kalau tak mati busakit jadi alhamdulillah dengan harapan nabi tadi Allah taala kabulkan maka Sayyidina Hasan tanazul tanazul maknanya tarik diri daripada jawatan khalifah dan diserahkan kepada Muawiyah maka kata di para ulama dengan itifak ini hukmun liddima darah umat Islam terpelihara dan peperangan yang berlaku di antara dua kumpulan tidak terjadi mananya nama Sayyidina Hasan disebut sebagai penghulu pemuda ahli syurga dan nama juga Muawiyah dikenangi sebagai satu khalifah umat Islam yang telah melakarkan sejarah yang begitu baik maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam cucu aku ni akan mendamaikan pada waktu tu tak, tak tahu lagi ni peristiwa ni berapa tahun ni tahun 40 lebih dah ni mananya lepas 40 tahun selepas Sayyidina Ali mati tahun yang tahun 40, 40 Hijrah. Mana Nabi kita wafat tahun 11. Jadi lepas 30 tahun baru terjadi peristiwa sebut. Adapun Suraqah tadi awal lagi. Itu di zaman penelitian Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Alhamdulillah kita kata alhamdulillah. Maka kata Imam Ibn Hajar, ini hadis ini min a'la min nubuh, Salah satu daripada tanda-tanda mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut perkara yang akan terjadi. Jadi kalau kita kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni Allah Taala beri wahyu pada dia dua perkara benda yang lepas hak berlaku dah macam cerita orang umat-umat yang terdahulu dia panggil kisah sabiqin cerita umat dulu macam cerita ashabul ukhdu cerita cerita ni hak tu lalu dan yang semasa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah juga diberi wahyu oleh Allah Taala untuk menceritakan perkara yang akan berlaku yang akan berlaku dia panggil Asyaratus sa'ah alamat kiamat Seterusnya uh, Sa'ad bin Abi Waqqas Siapa dia Sa'ad bin Abi Waqqas ni Seorang sahabat yang begitu hebat Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu Dia ni Pergi haji sekali dengan Nabi SAW Tiba-tiba dia sakit Sakit Sakit, sakit teruk bila Nabi pergi ziarah dia, dia kata ya Rasulullah, balagabi minal waja' matara. Sakit saya ni kalau mengikut adatnya mati Mekah ni. Tapi dia tak sempat mati Mekah. Ha tuan-tuan jangan kata ih. Orang lain nak mati Mekah lah dia tak mau. Lah. Orang hijrah dia tak boleh mati di negeri dia sendiri. Bila dia mati negeri sendiri, putus pahala hijrah dia. Itu sebab dia tak sempat mati di Mekah. Kalau kalau orang hijrah, dia nak dia mati di Madinah atau mati mana tak apa. Tapi jangan mati di kampung asal. Jangan mati di kampung asal. Takut putus pahala hijrah. Jadi bila Nabi mari, dia kata ya Rasulullah, wa ana zumalin. Saya ni harta saya banyak. Wala tarisuni illa Saya ada anak perempuan seorang ya. Jadi tuan tu tahu lah kita ni kalau ada anak perempuan seorang tak ada anak lelaki laki ada isteri maka isteri boleh harta satu per lapan anak perempuan boleh setengah Ha lain tu boleh ke pokok-pokok sedara dia? Jadi tapi jangan awak lari harta pusaka tu. Nah daun ni macam-macam caranya awak lari. Ha tukar nama awal-awal lagi pada nama anak tak tahu mana tu. Ha itu itu pemberian yang tidak sah lagi itu. Tukar nama. Bila mati pokok saudara bagi tanya mana mana pergi aku ni? Eh nama kita belakor tu tak ada dah. Padahal anak dia kata mana tanah ni? Tak tahu mana. Bagi tanah apa lagi tu? bagi nama itu dia panggil melarikan nama daripada faraid hati-hati tuan-tuan maka dia kata aku nak sedekah afa atasaddaqu bi sulusai mal aku nak sedekah 2/3 harta aku lillahi taala nabi kata banyak tu setengah Rasulullah setengah nabi kata setengah banyak tu satu pertiga Nabi kata as-sulusu was-sulusu kasir satu per tiga dibenarkan Maknanya kalau orang ini nak mati Tak si mati lagi pun tak apa Kita boleh wasiat satu per tiga daripada harta kita Sebab waktu kita hidup ni Kita kan mungkin nak guna lagi dah Mungkin kita Lalu ni umur benar puluh tahun Boleh jadi orang panjang lagi umur lapan puluh tahun Kalau kita sedekah banyak Kita tak ada duit pula Duk minta dengan uh, tabung derma pula Jadi takut nak derma Kita wasiatkan satu per tiga harta Dibenarkan Nabi kata as-sulusu was-sulu kasir. 1 banyak tapi dibenarkan oleh syarak. Innaka antazara zurriyataka aghnia dengan ini Nabi kata. Kalau mu tinggal zuriat kamu senang kaya lebih baik daripada mu tinggal anak-anak kamu, cucu kamu ya takafafuna nak dok minta sedekah dengan orang. Jadi tinggal banyak tak apa. Mangat walastabinafiqin nafaqatan tamtari wajh Allah semua hak kamu sedekah kamu minta ini apa ni ikhlaskan Allah Taala Allah Taala akan beri pahala pada kamu hatta <tuk> luqmata tengok nabi kata tuan-tuan dengan molek hatta luqmata taj'alha fi fi imraatik suapan nasi makanan yang kamu beli beri pada mulut istrimu sedekah hei kita duk ingat kau hok bik bini tak jadi sedekah dah Hak sedekah ni hak jamu masjid, orang buat makan orang. Okay. Rupanya kita beli makan ni, buat balik rumah, isteri makan, anak makan, itu pun Ha, beli hak sedap-sedap lah, jangan beli hak. Allah, orang panggil tawar, eh, uh, offer sama. Beli hak malik-malik sikit, kalau anak-anak ni sedekah kata tu. Kemudian Nabi bagi kita. Nabi kata, dia bertanya, Ya Rasulullah, Ukhallafu ba'da ashabi, bagaimana aku nak tinggal, tertinggal lepas pada sahabat-sahabat aku ni. Nabi kata qul innaka lan tukhallaf muta sini kamu akan panjang umur ini nabi kita sebut akan panjang umur Allah taala angkatmu darajat wala'allaka mudah-mudahan kamu akan hidup lagi hatta yantafi'a bika aqwamun orang akan dapat manfaat ah banyak daripada kamu dan ramai orang musuh-musuh Islam akan mudarat dengan kamu Maka ketika itulah Nabi SAW itu hadis dalam Bukhari Apa dia maksud Saat ni diberi Nabi kata Mu akan panjang umur Dan umur kamu ini menyebabkan Ada orang-orang kafir akan mudarak dengan kamu Maka Alhamdulillah Saat tidak mati di Mekah Umur dia panjang Dan dia telah menjadi mujahid Islam Yang telah berjuang Membuka negara-negara Islam dan juga banyak negara-negara kafir yang telah uh, jatuh pada ke tangan panglima perang Sa'ad bin Abi Waqqas. Kita kata radhiyallahu anhu, maka nabi kita uh, Sa'ad hidup lepas pada haji tu 40 tahun lagi. Maknanya nabi kita wafat tahun depan, tahun sebelah dah. Dia hidup 40 tahun lagi panjang umur dan dia menjadi wali di Iraq. Allah Taala buka negeri Iraq melalui panglima Sa'ad bin Abi Waqqas fa aslama ala yadihi khalqun katsir ramai yang masuk Islam kerana saat maka Allah Taala bagi manfaat dengan dia dan dia juga telah membunuh telah menawan telah menangkap ramai di kalangan orang-orang yang kafir yang menentang Islam kata di para ulama hadis hadis ini termasuk salah satu daripada jumlah a'lamun nubuwah tanda-tanda kenabian nabi sallallahu alaihi wasallam dan mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi nabi kita bagi tahu saat Abi Waqas panjang umur dan dia telah memberi manfaat besar kepada umat Islam dan memberi mudarat kepada siapa? kepada orang kafir. Baik. Tengok yang seterusnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu bahawa An-Najashi. Siapa dia tuan-tuan Najashi ni? Raja dengan nama. Siapa dia Najashi? Kenapa gedak ni? Eh? Najashi ni raja Habasyah. Malikul Habasyah Raja Otopia Yang umat Islam ketika ditindah di Mekah Nabi kita hantar pergi ke Habasyah Raja Habasyah Malikul Habasyah Raja Nabi kata Di sana raja yang baik Dia ni Nasara dia Nasara, Nasrani Tapi dia adil Maka Nabi kita hantar sahabat-sahabat lagi -sahabat Supaya pergi hijrah ke Habasyah Nak lari daripada tekanan yang dibuat oleh Abu Jahal dengan geng-geng -gen di Mekah sehinggalah yang terakhir pergi pendakwah nama dia Ja'far bin Abi Talib Atau Ja'far At-Tayyar adik-adik Sayyidina Ali dia pergi dia berdakwah pada Najasyi dia baca ayat-ayat tentang Bani Israel tentang apa ni tentang Nasara Najasyi masuk Islam Alhamdulillah tengok raja masuk Islam dengan sebab dakwah yang diberi oleh oleh para sahabat Nabi radhiyallahu tapi dia tak jumpa dengan Nabi dia tak mari Madinah tak jumpa Dia tak boleh jadi sahabat Walaupun dia masuk Islam di tangan sahabat Tapi kita tak boleh panggil dia sahabi Sebab dia mati tak, tak jumpa dengan Nabi Sallallahu alaihi wasallam Dia ada seorang lagi Kalau sempat ni Nama dia Uwis Al-Qarani Kalau sempat kita sebut Kalau tak sempat Si dia akan datang Jadi pada hari Najasi mati Bila Najasi mati Tuan-tuan tanda Pada bulan Rajab tahun 9 Hijrah Rajak 9 Hijrah bersama dengan Oktober 630 pada hari Najasi mati Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengiklankan di Madinah bahawa Malikul Habasyah saudara kami Najasi telah mati. Allahu akbar. Maka Nabi panggil sahabat-sahabat. Bila nak bila lah, bila berlaku tu? Hari yang hari mati. Nah, zaman kita ni tak lah kalau mati tak ada mati lagi tahu dah tak? keluar WhatsApp, keluar dalam Facebook, orang ni mati dah. Kadang-kadang orang -kadang tak mati pun mati main dengan Facebook ni. Hei, berapa kali mati. Anda ingat arwah mula Teguh guru Nek Aziz ni. Banyak kali mati dia. Entah tak mati dah. Pakai innalillah, mata, mata tubik pula gambar. Anak dia kata dai baru sudah minum air ngaya. Ha. Jadi zaman tu tak ada WhatsApp, tak ada Facebook. Ada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Taala beri Allah Ta'ala Nabi kita istihar di Madinah Najasi mati pada hari dia mati Kemudian Nabi SAW telah panggil sahabat-sahabat Untuk berkumpul di di, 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 Madinah Dan Nabi kita buat sahaf Nabi kita takbir empat kali Dia panggil solatul ghaib ha, Kali kita kata ambil mana dari solat jenazah ghaib ni, ni Nabi kita solat atas jenazah si Sebab dia duduk di negara, negara yang jauh Maka Nabi kita solat ke atas apa ni, Najasyi Kita kata Alhamdulillah Tuan-tuan dan puan-puan Pernahkah kita solat jenazah gaib? Pernah buat? Tapi ingat malah Senajah jenazah gaib ini macam, macam jenazah orang lain juga Jangan ada rokok, jangan suju Kita ada mikir dah Main jenazah tak ada depan ni Kadang-kadang Dia bagai pelik Pasal ada dah cerita Cerita satu tempat di Allah Kota Baru tu Mayat-mayat lain pakai suju Tak ingin dia rokok suju Orang tanya, mayat berapa ni? Tidak istilah mayat-mayat lain tadi Mayat lain, lepas tu kau nak suju ni Dia mikir dia, adalah kita kira mayat Mayat teman begitu Jadi tukar tajuk tak tak, tak Jangan lah, <laughs> duduk Ustaz juga buat kerja tu, jangan duduk kurang Jadi kita kalau benda-benda orang -benda, tak ajar buat, bincang boleh lah, murajaah dulu. Mayat-mayat orang tak ajar buat. Ni cara jaga-jaga kita buat ni, semaya gerhana. Maya Gerhana dia ada dua kali rokok tu nah, Tak apalah lah Yang pentingnya Allah SWT nak ajar kepada kita ni Supaya murajaah sentiasa lah muraja, ah, sentiasalah muraja ah. Baik Baginda SAW beritahu bahawa Al-Aswadul Ansi Hak ngaku jadi Nabi Akan terbunuh pada malam ini Sedangkan dia berada di Yaman Mana Nabi kita hantar sahabat-sahabat pergi eh, Mananya akan berlaku Ketika itu dia berada di Yaman Maka Nabi kita istihar benda yang berlaku yang seterusnya Nabi SAW juga pernah memberitahu bahawa kaum muslimin akan memerangi bangsa Turki bahasa Turki ini bukan Turki Erdogan ni Turki ni dipanggil puak-puak Tantan tu -tan Turkistan Tantan tan. negara apa Tantan Allah Kerusia sebab tu dia kata bermata sepek mata sepek wajah bulat muka dia bulat macam muka Cina gitu buat dia Puak ha, tantan. Dah negara tan Kazakhstan, Uzbekistan, Kazakhstan ada. Ha, dia buat Turki itu. Kalau kata Turki dalam dalam bahasa Arab ni gitu maksud dia nya. Dia bukan Turki Istanbul tu. Uh, mata berwajah pula berhidu kemik Akhirnya ini dia antaranya puak-puak Turkistan tu ha, akan berlaku peperangan dengan puak-puak ni ha, bila tu ada ulama kata hak Mongol tu geng-geng Mongol dulu ini pokok demon ni lah sebahagiannya Dan sudah terjadi Baginda Salah juga memberitahu bahawa Yaman, Syam dan Iraq akan ditakluk oleh umat Islam Semuanya berlaku Alhamdulillah Lalu ni Yaman sudah ada, Syam ada, Iraq sudah ada Selain itu Kaum muslimin mengerahkan Tiga pasukan tentera Iaitulah pasukan ke Syam pasukan ke Yaman dan satu pasukan ke Iraq. Semua tu sudah jatuh dah. Zaman Sayyidina Umar sudah berlaku. Mereka juga akan menakluki Mesir. Sebuah negeri yang diumpamakan dengan qirat penggunaan timbangan emas dengan perak. Mesir ni masyhur dengan itu. Dan baginda juga berpesan supaya berbuat baik kepada penduduknya kerana mereka itu di bawah jaminan dan silaturrahim. Ha, dia pelik sikit tak? Nabi kata uh, innakum sataftahuna ardan kamu akan buka satu negeri atau satu negara yuzkaru fi halqirat kira tu jenis timbangan fastausu bi ahliha khaira maka aku bagi wasiat pada kamu jangan mengganas di negeri negeri mesir jangan ganas sebab apa fa innalahum zimmatan warhima ...karena dia ada zimah... ...ada satu perjanjian dengan kita... ...dan ada hubungan silaturrahim. Adi muslim. Maka para ulama' memberitahu bahawa... ...sebab apa Nabi kata... ...ada hubungan silaturrahim. Ha, Tuan-tuan tanda lah. Silaturrahim yang pertama... ...Nabi kita daripada bangsa Arab. Bangsa Arab. Nabi Ibrahim... ...alaihi salatu wassalam... Ketika dia pergi ke Mesir dengan isteri dia yang pertama, nama apa isteri Nabi Ibrahim yang pertama? Sarah. Kena ingat nama Nabi ini. Nama Sarah. Betul tak? Lalu ni jaga dah nak buah nama anak Sarah-Sarah ni tak mahu. Dia buah nama muka lain pula. Bila dia pergi Mesir, Raja Mesir tangkap. Rampas Sarah daripada Ibrahim. Nak kena. Nak kena. Bila nak kena, dia pergi nak nak sentuh je, kerah, tangan jadi kerah. Macam kaku, sebab so, nak, hey. rehat sekali. Terah pula sekali lagi, tak boleh nak buat. Dia kata ini bukan manusia ni, jin. Dia kata ke Sarah ni, jin. Sebab pelik dia punya, nak, nak, nak usik tak boleh. Akhirnya dia mengaku kalah, dia lepas Sarah, dia pun ambil hajar. Hajar ni kibeti. Kibeti ni apa kabilah Fir'aun itu dipanggil Akbab Bobo Kibti. Kibti. Hadiah kepada Sarah. Jadi Sarah hadiahkan apa ni Hajar kepada Ibrahim jadi hamba dia maka daripada Hajar lahirnya Nabi Ismail. Ingat cerita Ismail Nabi Nabi Ibrahim tak mana? Letak di Mekah. Eh kena kena ingat cerita bagaimana. Letak di Mekah, Maka daripada keturunan Ismail lah Lahirnya Quraisy. Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam Lahir daripada keturunan Ismail Jadi maka Nabi mengatakan Bila sampai ke Mesir Mujangnya kena ke dalam Mesir Kerana dia tu ada zimah Ada tanggungjawab kita Dan ada silaturrahim Kerana tu nenek kita mari Mesir Dan sekali lagi Ketika Nabi kita hantar surat Kepada Muqawqis Tulis nama dia Muqawqis Dia sebut kat sini Dia tak sebut kan Muqawqis ni Raja Mesir. Dan tuan-tuan kena ingatlah dalam dunia zaman Nabi, pembesar dunianya Muqawqis Raja Mesir, Kaisar Raja Rom, Kisra Raja Parsi. Nah, itu nak patut ada lagi lah nama-nama raja lain, tapi hok besar-besar hok ni, hok tiga hok tiga ni, ah uh, Habasyah. Jadi Muqawqis nak balas surat Nabi, Nabi ajak masuk Islam. Tapi dia tak masuk Islam. Dia berlembut sikit, dia hantar mari dua orang hamba, Iaitulah Mariah Dan seorang lagi adik dia Mariah Kibetiah Maka Mariah Nabi kita ambil Jadikan hamba Yang Nabi kita guna dia Dan lahirlah Daripada Mariah Anak Nabi Nama dia Ibrahim Maka Nabi kata Orang Mesir ni Ada silaturahim dengan aku Sebab Ibrahim Anak dia Mak dia Mariah Kibetiah Mariah Kibetiah Orang Mesir Daripada Popok Kibetih jadi itu di antaranya maka nabi pesan muaka bukan negeri mesir mesir ni anak berguna aku subhanallah jadi kita hari ni dia panggil uh, dalam bahasa nabi sallallahu alaihi wasallam dia panggil silaturrahim dan juga dari sudut al musaharah dia panggil musaharah maka jadi uh, silaturrahim tu maknanya keturunan dia mari daripada mesir daripada mak dia hajar adapun daripada musaharah dia panggil mertua menantu iaitu lah mari daripada maryam jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan jumpa anak lo lah ni, nak boleh anak, nak buat nama Maria, elok. Tapi jangan buat nama Qibtiyah. Ni nama ni. Dia buat nama Maria Qibtiyah. Qibti itu nama kabilah. Kabilah Fir'aun Qibti. Sebab itulah zaman kita lo lah ni, zaman kita lo lah ni, kalau buat-buat Qibti dia bersih lah ni, buat Nasara. Ha, awak dengar je bersih ya. Bawa kebeti tu dia panggil. Al-Aqbat. Kebeti. Bawa Nasara. Jadi kita buah nama anak kita Mariah sudah lah. Tak usah duduk buah kebeti tu. Jadi pelik. Budak-budak ni dia... Dia tak panggil kebeti. Dia tak panggil orang Nasara. Kalau kita pergi Dia kata ni kedai Cina. Jangan beli situ. Kedai Cina tu maksudnya... Puan-puan Kristian. -puan Istilah pelajar-pelajar Mesir. Dia tunggu kedai apa tu. Kedai tu Cina. kalau kita kata sebut Nasara... Dia paling tengok. Ah, apa? Kedai Nasara tak boleh beli ke? Jadi dia marah pula. Baik mereka. Kita bagi satu lagi cerita yang menarik nih. Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam juga memberitahu bahawa seorang uh, yang hebat nama dia Uwais Al Qarani. Uwais Al Qarani seorang yang hebat uh, akan datang kepada kalian dari tengah rombongan penduduk Yaman. Bagi orang mari daripada Yaman dalam rombongan itu ada seorang pemuda nama dia Uwais Ali Waw Yasin Al-Qarni Dia ni pengidap penyakit kusta Penyakit kulit dia Kemudian sembuh Kecuali sebesar dirham Mana besar duit seling gitu Ada lagi di tubuh dia tu Tak sembuh Dan dia akan bertemu dengan Omar ha, Tengok tuan-tuan Dia mari jumpa Bila bila dia mari jumpa Jumpa dengan Sayyidina Omar radhiyallahu Pada zaman Sayyidina Omar ini cerita Uwais Al-Qarani Imam Muslim meriwayat daripada Usaid bin Jabir Bahawa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu Apabila datang romongan daripada Yaman Dia akan tanya Afikum Uwais bin Amir Uwais Ayuh dia nama Amir Al-Qarani itu Nama kabilah dia tu. Qaran Dia tanya Eh, rombongan Yaman tu Ada budak nama Pemuda nama Uwais bin Amir Ada jadi kebetulan waktu Umar tanya tu ada sungguh. Qala na'am, ya, saya. Dikatakan, min maradin aw summa min qaran, nama kampung dia. Qarni itu nama kampung. Kita betul, -betul sebut nama Qarni, bukan nama Uis, tak apalah. Qarni itu nama nama kampung Qaran. Qala ya, saya dari kampung sana. Umar tanya, "Mu pernah pernah punya nyakit baras, nyakit kusta, nyakit baras, nyakit kulit?" Ya, pernah. Sekarang ni ada satu bekas besar duit seling gini. Awak tak sebut lagi. Dia kata ya. Mu ada mak. Ada ibu. Dia kata ya. Subhanallah. Maknanya, kalau Nabi beritahu sifat dia tu, Umar tanya belakang. Nak pastikan bahawa, Uwais ni, ni lah orangnya. Jangan tokau kau kan. Maka, Uwais terkejut. Kenapa? Kenapa Khalifah? Kenapa saya di di interview begini detail? Kenapa? Qala sami'tu Rasulullah yaqul ya'ti 'alaykum Uwais bin Amir min ma'a amdali ahli Yaman. Selagi akan datang jumpa aku daripada ahli Yaman nama pemuda dia Uwais Al-Qarni dia sebut. Sebutlah penyakit dia tadi dan Umar kata apa? Dan dia ni ada ibu, dia sangat menyayangi mak dia, sangat menyayangi ibu dia. Tuan-tuan kena ingat. Dia ni hidup Maksudnya, dia sempatlah kalau mari Madinah menjadi sahabat Nabi tapi dia tak mari kerana jaga mak dia. Lau aqsama 'ala Allah la abarrahu. Nabi kata Uwais sini. kalau dia bersumpah ada dengan apa-apa benda Allah Taala akan tunaikan sumpah dia. Ha maknanya orang ni orang, orang hebat. Umar fa in istata'ta an yastaghfira lak fa fa'al. Kalau mu jumpa dengan dia mu boleh minta supaya dia minta ampun padamu, minta. Maknanya minta doa, doa dia mustajab. Maka Umar berkata, you always istaghfirli, istaghfirli, always tolong doa pada aku berdasarkan pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka always pun, iyalah, ini khalifah tapi apa boleh buat? Pesanan Nabi, maka dia berdoa untuk Zain Umar. Jadi kita ni kadang-kadang dah nampak orang biasa-biasa tapi hebat, dikenali di langit, tidak dikenali di di dunia. Umar pun tanya, "Mu nak gimana lepas pada Madinah ni? Kamu nak ke mana?" Dia kata, "Nak pergi Kufah." Baik, aku tulis surat kepada gubernur Kupah. Maknanya kalau siapa di Kupah sok mesti wui surat ni kepada gubernur, nanti gubernur akan letak mu ni tempat yang hebat lah tempat yang baik-baik. La tak mau dia. Aku na fi ghabarin nas. Jangan kalipah, tolong. Tak usah tulis. Jangan perkenalkan saya. Kalau saya kenal saya akan lari. Mana dia tak mau tak mau orang yang hebat-hebat, yang warak-warak ni dia tak mau glamor. Hak kita hak cari glamor, cari pelik-pelik ni, ni pokok kita ni, dua ni cari dua cari glamor dah. Cair uh, lemon Jadi Kemudian pada tahun yang berikut Mari pula romongan daripada Iraq Dia bertanya Eh, hey, kamu mari daripada Iraq, daripada Kufah? Ya Ada ke tidak di sana seorang pemuda Nama dia Uwis Al-Qarni, ada? Dia kata ada Apa khabar dia? Kata dia orang Iraq ni Taraktuhu ras Tarakatuh rasal baik Qalilul mata Allahu Akbar Dia duduk rumah dia kecil tak ada perhiasan rumah tak ada pakai duduk mana orang zuhud orang yang warak maka nabi Umar pula pesan kepada orang Arab kalau balik ni menjumpa dengan dia suruh dia minta ampun kepada kamu sebab Rasulullah sallallahu pesan kepada aku supaya minta ampun kita kata masya-Allah tabarakallah jadi hak semua hak nabi sebut memang jadi sungguh itulah dia panggil mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka para jemaah sekalian nabi juga sallallahu alaihi memberitahu lagi bahawa segolongan daripada umatnya akan berada di atas kebenaran. Jadi umat Nabi ni akan ada ada duduk atas kebenaran. Hadis ni jelas bahawa uh, Nabi SAW bersabda dalam hadis uh, hadis Muawiyah bin Abi Sufyan dan kata aku dengar Rasulullah bersabda la yazalu min ummati ummatun qa'imatun bi amrillah akan ada di kalangan umat Muhammad SAW ni orang yang berdiri tegak untuk menegakkan agama Allah. La yadurruhum man khazalahum wala man Tidak memberi mudarat siapa dia lawan mereka, siapa dia nganak mereka, dia akan lawan. Hatta ya'ti amrullah wahum ala zalik sehingga datang urusan Allah Taala sama ada Tuhan bagi kemenangan ataupun mereka mati dalam keadaan mereka istiqamah di atas jalan itu. Jadi kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala Semoga Allah Ta'ala masukkan kita dalam kumpulan Qa'imatun bi'amrillah Orang yang berdiri Menegakkan agama Allah Azza wa Jalla. Jadi kita kena tak situ Maknanya kalau orang ajak berpertahak ke Islam Kita kata dengan darah kita Dengan harta kita Dengan nyawa kita Dengan doa kita Kalau sedekat dengan duit kita Itu kita kena buat Tapi kalau bunyi darah-darah yang main Nya ambil orang tengah jalan Tak dia balik ke rumah kita nah, Jawabnya makan free lah kita Salah ya. penjara dah. Jadi kita ambil Maknanya akan ada orang yang menegakkan agama Allah dari semua sudut ada mujahidin ada yang berjihad ada yang menegak dengan dakwah ajak orang yang masuk Islam ada yang menegak dengan ilmu duk mengajar orang mengajar hadis mengajar tafsir mengajar fiqh mengajar semua akhlak jadi semuanya ada maka sebahagian daripada ulama uh, ulama itu, Imam Nawawi rahimahullah taala kata dia kata semua kumpulan yang nak memperjuangkan Islam termasuk dalam al-qaim bi amrillah orang yang menegakkan agama Allah. Tak kira. Dia tak akan kupus tepat. Duduk di timur, duduk di barat, duduk di Arab, duduk di Melayu, duduk di mana. Yang pentingnya golongan ini golongan yang akan menegakkan agama Allah, memperjuangkan Islam dan mempertahankan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. kita hari ini kita sebut kita ni ahli sunnah. Tapi dalam bab amalan sunnah adakah kita pertahankan ke tidak? Ai tuan-tuan, kita kena perhati situ. Maka timbul lagi satu kumpulan Allahu Akbar Jadi kata di para ulama di antaranya Dalam Mirqatul Mafatih Dia kata orang yang Yang termasuk Kebetulan kita renduk di Palestin Dia kata Al-Ummah Al-Qa'imah Termasuk umat yang berdiri menegakkan agama Allah Ta'ala ini Iaitulah kumpulan Al-Murabitu Nabi Suhuri Syam Orang yang berjuang di aknaf Baitul Maqdis di sekitar Baitul Maqdis. Jadi pertama ini ni orang duduk di Syam, orang duduk di ni di Gaza termasuk aknaf. Gaza bukan Baitul Maqdis. Tentu kena ingat jangan tukar. Baru dua hari lepas. Sahabat saya, orang Singapura. Singapura ni dia ada hubungan dengan Israel. Pasport dia boleh masuk Israel bebas. Dia pergi Baitul Maqdis dekat Malaysia. Tunjuk gambar kita. Kita kata, Kenapa masuk?" Dia kata, "Bebas yang masuk tak ada masalah." Penerbangnya dia boleh masuk ya Singapura, boleh boleh masuk ke Tel Aviv, boleh pergi ke Baitul Maqdis bebas. Nah, tapi jangan pergi ke Gaza, pergi ke Gaza mati. Nah, jadi kata boleh masuk, dia kata tak ada sunyi lah orang tak berani masuk sekarang ni. Maknanya uh, Pasal tu dia kata bi suhuri syam. Suhuri syam ada riwayat kata fi bi aknafi Baitul Maqdis duduk di tepi Baitul Maqdis. Duduk di duduk tepi Baitul Maqdis Maka ada pejuang-pejuang Islam yang akan berlaku ini Jadi ada lagi ulama mengatakan Maknanya pejuang Islam ini tak akan tak akan habis sampai bila-bila Sehinggalah sampai pendekat nak kiamat esok Nak kiamat esok di mana mereka uh, Akan berlakunya di Syam Perperangan besar, makrakah besar akan berlaku di sebelah Syam Bila? Wallahu a'lam. Pasal itulah bagi anak, tuan-tuan dan puan-puan Yang baca hadis asyaratis sa'ah alamat kiamat Jangan duduk pasang, tak terpasang Takut salah Salah pasang kita malu Baru ni anak cerita dah Kali tak cerita lagi sini kali Ada seorang Pengkaji hadis alamak kiamat Dia mari pun dah. Dia mari kaji Dia kata Yaman tak akan jatuh Oh Sedap baca hadis gini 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 Saya kata saya tak percaya Tak percaya dengan syarah hadis dia Dengan apa ni istimbak hadis dia kata tak percaya tak apa. Tapi alhamdulillah takdir Allah SWT Dua minggu lepas bila dia ceramah tu, pom berlaku peperangan dengan Hausi, Yaman, Sana'a hancur gua habis. Jatuh. Tempat sahabat pengajian Islam pun ranak habis. Kita kata tengok. Pasang hadis tak kena jadi. Lodi pun kita tak boleh nak baca hadis kata sekarang ni pejuang-pejuang di Baitul Maqdis, di Aknati Syam di Gaza, inilah tentera yang ada. Kita kata jangan. Sapa peringkat Ya Nabi kata Nabi kata satu tahun Al -Kastantin. akan dibuka Kostantin. Nikmal Amiru Amiruha sebaik pemimpin pemimpin yang memimpin tentera ke, ke Konstantin, ke Istanbul. Jadi semua orang kata Muhammad Al Fatih. Rahimahullah Taala. Kita kata berlaku. Tapi ada ulama hadis kata bukan mutlak. Sebab akan berlaku lagi satu lagi peperangan di Kostantin di Istanbul. Bila Allah Wabarakatuh. Jadi kerana itulah Kalau tuan-tuan dengar penceramah-penceramah Semangat sangat Duk baca hadis tentang alam akhemak ni Pasang situ pasang sini Kita kata sabar dulu ustaz Sabar dulu ustaz Banyak dah berlaku Peristiwa yang sama berlaku Di tempat yang sama berlaku Tak jadi Ingat waktu mursi dulu kan Berlaku di Mesir Ada ustaz kita ni Duk baca hadis Mesir Gini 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 Tiba-tiba tak jadi nah, Kita kata sabar Memang benda tu uh, Benda tu benda yang berlaku Al Imam Ibn Hajar kata apa? Wal murad bil kunu bi Baitul Maqdis maksud orang yang duduk di Baitul Maqdis ataupun duduk di aknah Baitul Maqdis alladzina yahsuful dajjal. Orang yang dikepung oleh dajal. Nabi Isa turun, Nabi Isa turun di akhir zaman dia bertemu dengan dajal. Kemudian Nabi Isa bunuh dajal. Dajal tak boleh bangun Isa. Bila bangun Nabi Isa dia cair, lembek tak lagi. Orang kata orang kena macam kena covidlah. Tak nak dia apa. Kemudian lepas pada Dajjal mati Nabi Isa dikepung oleh Ya'juj wa Itu sah dah berlaku Sebab itulah Ibn Hajar kata Maksud hadis ini yang terakhir Yang jelasnya Berlaku pada zaman Nabi Isa AS Ketika mereka dikepung oleh Dajjal Tapi tidak salah untuk kita katakan Sebahagian daripada tentera Syam yang berlaku di zaman dulu zaman zaman Salahuddin Ayyubi yang membebaskan Baitul Maqdis zaman sekarang ni sahabat-sahabat kita di Gaza yang sedang berjuang lawan Yahudi kita kata sebahagian boleh kalau kata ni Tak sebab Ibn Hajar pakar lebih di hadis ni dia kata Nuh, akan berlaku di akhir zaman nanti wallahu alam ha, jadi itulah uh, yang sempat kita bincang pada kali ini banyak lagi ni insyaallah uh, cerita tentang manusia akan bertambah banyak kau ansar sikit insyaallah kita sambung dalam sini akan datang cerita alam kiamat ni menarik tuan-tuan dan anak pun tidak cerita saja di samping cerita kita juga bawa ibrah dan pengajaran supaya kita boleh ambil contohnya uh, Uis al-Qarni kenapa hebat sangat Uis ni anak-anak kena dengar hebatnya Uis al-Qarni sebab apa sebab birrul walidah kerana dia sangat berkhidmat pada mak dia itu punca dia saya ingat Allah Ta'ala beri pada dia mustajak doa Nabi sebut juga Nabi suruh Sayyidina Umar minta dia berdoa padahal Umar lebih besar pada dia khalifah tapi dia lebih hebat daripada Umar kenapa? sebab dia mendapat keistimewaan apabila dia khidmat pada ibu kita hari ni selagi mak kita masih ada khidmatlah ayah kita masih ada khidmatlah tak usah duduk melengung, tak usah duduk ni Kita kata seorang pendakwah Kita dengan mak ayah ni Buat macam orang main bola rugby Lagu mana bola rugby Kau tak main bola sini ha? Eh? Pasing tu tak apa, bila boleh tidak dirakat kan Ha, nak lagu tu Mak mari, wak mari rumah kita, kita jaga Ni tak Nyawak mak macam bola golf Bola golf lagu mana? Hak jauh sekali lu bayar paling jauh. Oh, ha, klik rumah adik ni, bolah mari rumah ni, padar. Ha, kalau boleh mati situ, tak semati rumah kita. Ha ni. Ha, jadi sedak juga ni. Pendakwah ni kata kita dengan ibu bapa ni biar jadi macam bola rugby, pakak nak dakak, pakak nak rebut, nak jaga belaka bila dia sudah tua, waktu dia muda tak ada masalah. Rebut pakak nak pergi makan hot mok yang belakangnya masak ha, ha. Tapi bila sudah tua, jangan buat amok ayah kita macam bola golf. Bola golf ni kat lubang terakhir nak tahu. Ni. Kalau boleh lebih hujung sekali nak. Allah. Atas rumah adik juga. Oh, tak apa beres dah beres dah. Beres dah dah. tak mari dah rumah kita ni. Muka dia ada anak apa. Lapa bulan pula baru siapa? rumah kita. Jadi bahasa rehat. Ya. Nah, jadi kita dengan mak ayah ni. Allah uji. Allah uji buat waktu kita kecil. Dia uji. Dia sayang kita. Kadang-kadang sayap berdoa oh, nak pulak. Siapa anak tak semaya pun tak apa. Dah. dia uji. Uji dia juga tu. Lepas ni ramai anak-anak tak tutup aurat. Tu. Mak dia bani tegur tak tegur. Eh tak boleh tegur ustaz. 500 bulan ha, tak, Terbaik tegur eh? ke Tak masuk air kamu pula ha, Ada anak ugut gitu Mok dua kali lagi tegur Tak balik dah gaya ni ha, Mok kata tak apalah biar tak tegur Biarlah klik poi ibu jino Poi ibu siya eh? kapu pun tak apa Malu kau kaya kita okay, kapur ni. Okay, kapur orang ni No, Orang kapu ni orang beragama Tapi nak tegur tak boleh jadi kata saya kata kata hikmah dia kata la yazalur rajulu tiflan hatta tamu Ah seorang okay, itu masih lagi seorang okay, laki-laki itu masih dianggap kanak-kanak selagi mak dia masih ada eh kita okay, ni mak ta, ni tak besar mana pakak pun dia dia panggil segi beli belikan, beli ke, ke, ke lah kita ha mama aku minta anak dia pakak besar gigi holo nak supaya beli trik oh lah, dia kata mak kalau wayak bayar beli trik kita akan yang mari tak leh aku nak suruh nak kata kau nak mak dia kata ha jadi kita dengan mak ni Allahu akbar Uwais oh, Al-Qarani Uwih bin Amin Al-Qarni Mustajak doa Sebab apa? Sebab Baik denganmu Allahu Akbar Sinilah Kita kata Kalau kita bicara Bapak gini kak Berai mata kita Gak apa dia Kita tak kata kamu Nah Cakap kasar Jawab mulu Eh Macam-macam Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala beri pada kita Hidayah Dan alamat-alamat kiamat Mujizat Nabi yang kita baca ni Memberi Menambahkan lagi Keimanan kita kepada Allah Bahawa Yakin kita Benarnya nubuwwatuhu sallallahu alaihi wasallam benarnya nabi insyaallah kita sambung lagi dalam sini akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh